Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Selamat kembali ke podcast Kamar Mang. Anda bersama dengan Acap, si tukang cerita sekali lagi, yang akan menyampaikan pelbagai kisah seram, kisah misteri dan pengalaman pelik yang dihantarkan oleh subscriber ataupun bacaan-bacaan Acap di internet atau apa-apa sajalah yang akan sampaikan kepada anda semua. Kepada anda semua yang dah like, share dan subscribe channel Kamar Remang ni, Acap ucapkan jutaan terima kasih kepada anda semua. Dan kepada anda yang mungkin baru saja jumpa dengan Acap harap anda boleh tekan butang like, share dan subscribe tu supaya memberi lebih semangat kepada Acap untuk buat konten-konten yang lebih menarik lagi untuk anda semua. Alright gang, malam ni insyaAllah Acap akan sampaikan 3 buah kisah. Semua cerita ni Acap ambil daripada bacaan Acap di internet lah. Kan Acap baca cerita ni, menarik ni kan, untuk kita sampaikan kepada anda semua. Dan kisah-kisah yang akan Acap sampaikan pada malam ini adalah kisah yang berkaitan dengan orang-orang yang terlibat dengan pengurusan jenazah. Sebelum Acap mulakan cerita, paling penting Acap nak ingatkan pada korang semua, jangan terlalu taksub lah dengan cerita-cerita yang Acap sampaikan ni. Anggap je sebagai kisah pengalaman orang, anggap je sebagai hiburan. Yang baik kita ambil pengajaran, yang lain kita serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hanya Allah saja yang mengetahui. Jadi, jom kita mulakan dengan kisah yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qur rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Sadaqallahul azim. Kisah yang pertama ni berlaku dekat Sabah, geng. Dia diceritakan oleh seorang yang bernama Masrul. Jadi Masrul ni dia bekerja sebagai pemandu van jenazah dekat Sabah lah. Dan dia dah buat kerja ni hampir 5 tahun. Agak baru jugalah katanya. Jadi sepanjang tempoh tu, macam-macam cerita gangguan yang dia dah dengar. Daripada kawan-kawan dia yang bawa van jenazah sama juga dengan dia. Masa lepak-lepak minum ataupun tengah berehat daripada kerja tu, kawan-kawan dia ceritalah. Cerita macam-macam gangguan yang dia orang kena kepada si Masrul. Masrul ni baru lagi. Jadi dia belum ada lagi pengalaman yang seram-seram, yang gangguan sewaktu dia menjalankan tugas. Dan antara kisah-kisah yang dia dapat tu daripada kawan-kawan dia yang menggali kubur, yang pemandu-pemandu lain. Kadang-kadang ada juga kelindan-kelindan van jenazah ni yang menceritakan kepada dia. Dan ada juga kisah-kisah seram ni diceritakan oleh waris jenazah tu sendiri. Jadi Masrul ni dia macam ya ke kan benda ni jadi pada kawan-kawan dia ni, ataupun tu perasaan ke atau apa ke, dia tak berapa nak percaya. Tapi nak dijadikan cerita, ada satu malam ni Masrul sendiri terkena gangguan tu. Cerita dia macam ini kan. Malam tu dia baru je selesaikan satu kes kematian lah kan. Jadi lepas settle semua urusan, dah dibawakan, dah macam-macam lah dia buat, bawa hantar jenazah ke rumah waris, mandikan, kapankan apa semua, dan sampailah dah ke bumi apa semua. Jadi dia pun nak memandu pulang ke base lah, nak letak semula dia punya van jenazah tu melalui Jalan Ulu Kukut Sabah lah. Jadi sebelum dia bergerak ni, dia check dulu van dia. Dia check semua tayar apa semua, dah check okey. Dan dia juga check dekat bahagian tempat dia letak keranda tu. Menurut si Masrul ni, dia sempat ikat keranda kat bahagian belakang ni supaya keranda tu tak bergerak ataupun tak berbunyi ataupun tak bergegar sewaktu perjalanan. Okey, jadi dah ikat apa semua, Masrul ni pun bersedialah untuk memandu, untuk bergerak pulang. Jadi malam tu pemanduan dia seorang-seorang tau guys. Jalan yang dia lalu tu memang sunyi. Betul-betul sunyi. Memang sunyi lah, sebab masa tu jam dah sekitar 1.50 minit pagi. Siapa nak lalu jalan tu waktu begini kan. Lagi-lagi katanya itu jalan kawasan pedalaman.
Jadi tengah dia memandu tu, tiba-tiba ada sebuah kereta melintas daripada arah bertentangan. Jadi Masrul pun cuba tekan minyak untuk kejar kereta tu. Masrul kata bukan apa, bila memandu seorang-seorang ni rasa tak selesa. Jadi kalau ada teman, tak kisahlah. Kalau ada teman kereta tu kat depan pun tak apalah. Tak adalah dia nak rasa macam dia seorang-seorang je kat atas jalan raya tu. Jadi dia pun follow kereta tu, tapi tak sempat. Kereta tu terlalu laju, tak sempat nak kejar. Dan bila kereta tu hilang daripada pandangan, Masrul ni pun perlahankan semula kereta dia ataupun van jenazah yang dipandu ni. Dia dah drive agak lama sikit, mata dia dah mula ngantuk kan. Bila bawa van seorang-seorang ataupun bawa kereta seorang-seorang ni, tak ada orang teman berborak apa semua, memang ngantuk lah kan. Okey, jadi masa dia tengah memandu ni, mata dah mengantuk. Dia terfikir nak singgah sekejap dekat RNR Ulu Kukut. Dia nak tidur lah sekejap, barang 5-10 minit 15 minit ke, nak lelap kejap lah, nak hilangkan penat tu. Lepas tu baru nak drive balik semula kan. Jadi bila sampai dekat RNR Ulu Kukut ni geng, dia tengok dari jauh. Dia tengok RNR ni daripada jauh. RNR tu gelap, tak ada kereta, tak ada orang. Jadi dia rasa tak sedap hati lah nak lepak kat situ. Cuba korang pergi ke RNR ni, RNR tu gelap, tak ada orang, kosong. Kau nak lepak tak? Memang tidak lah kan guys. Jadi Masrul ni pun batalkan niat untuk berhenti. Dia sempat ambil botol air dia, dia curah kat luar daripada tingkap ni. Dia sapu kat muka dia untuk hilangkan ngantuk. Dan dia sambung perjalanan. Dia sambung perjalanan dengan harapan jumpa kawasan rumah orang ataupun kawasan kampung yang terang, supaya dia boleh dapat tumpang untuk dia berehat dekat situ. Lebih kurang beberapa minit pemanduan macam itu, tiba-tiba dia ternampak sesuatu yang pelik guys. Apa yang pelik tu? Dia drive, dia nampak papan tanda RNR Lukut sekali lagi. RNR Ulu Kukut sekali lagi. Tadi kan dia dah jumpa kan RNR Ulu Kukut, dia nampak daripada jauh ataupun dia nak berhenti. Dia dah masuk RNR tu, tapi dia nampak RNR tu kosong. Dia keluar balik dan dia memandu keluarlah daripada situ. Tapi masalahnya sekarang ni, dia dah memandu lebih kurang beberapa minit, dia jumpa lagi RNR yang sama. Masrul maksa ni dia dah diam. Dia dah macam, apa ni kan? Kenapa aku jumpa RNR yang sama? Aku tak patah balik ni kan. Macam mana aku boleh jumpa RNR yang sama? Aku bukan pusing jalan yang sama, aku jalan terus ni. Dia dah sedap, dah perasaan yang tak sedap dah mula datang lah. Dan tanpa berfikir panjang, si Masrul ni dia tekan minyak dan dia cuba keluar daripada kawasan tu, ataupun daripada radius kawasan tu lah. Dia nak pergi jauh daripada RNR Ulu Kukut ni. Dia jalan. Dan beberapa minit kemudian, dia sampai dekat kawasan Bukit Timbang Benggaris. Sampai dekat kawasan ni guys, dia cuba tenangkan diri. Dia cuba tenangkan diri dan dia cuba fikir rasional. Dia cuba sedapkan hati dia. Dia kata, mungkin aku tersilap jalan kot tadi kan. Mungkin aku ada satu simpang ni, aku masuk balik dan aku keluar balik kat tempat yang sama. Mungkin kan. Ataupun mungkin sebab aku terlalu letih. Macam itu. Dia sedapkan hati dia. Tapi guys, belum sempat lagi hati dia nak lega dengan nak lega lah, sebab dah keluar daripada kawasan Ulu Kukut tu kan. Baru nak lega ni, tiba-tiba dia terdengar satu bunyi yang datangnya daripada belakang van. Daripada dalam van dekat belah belakang dia. Korang tahu guys bunyi apa? Bunyi ni. Bunyi orang batuk guys. Bunyi orang batuk, dan batuk tu kasar, macam suara batuk daripada seorang lelaki dewasa. Van tengah bergerak, dia tak berhenti kat mana-mana. Siapa pula yang batuk kat belakang? Kalau van tu berhenti, kemungkinan besar mungkin ada orang lalu kat situ ke apa kan. Lalu sebelah van dia batuk. Tapi ni tak. Dia tak sampai dekat kawasan Bukit Timbang Menggaris ni, dia perlahankan van dia sebab kawasan tu dah agak ada lampu-lampu benda semua dah. Kawasan tu kawasan yang macam kampung apa semua kan.
Tapi kampung dah pukul 1.50, dekat pukul 2 pagi, siapa yang ada keluar lagi? Semua dah tidur. Dan suara siapa yang ada dekat dalam van tu? Ha. Masa ni guys, Masrul rasa dada dia sempit. Dia macam, ya Allah, ya Allah. Itu kan, mengantuk dia terus hilang guys. Lutut dia dah menggigil lah ni. Dia tekan lagi minyak. Dia tekan minyak. Masa ni mujurlah Masrul ni, dia hafal, ada ayat-ayat yang dia hafal. Dia cuba baca supaya diri dia tenang dan dia tidak diganggu dengan perkara-perkara yang buruk lah kan. Jadi semakin jauh dia memandu, rasa takut tu perlahan-lahan kurang sebab bunyi batuk tu dah tak ada. Okay, dia dah boleh lega. Tak ada apa lah, mungkin perasaan lah, mungkin perasaan. Jadi dia memandu. Bila sampai dekat Kota Belud, nampak ada beberapa kenderaan yang lain ada dekat atas jalan. Barulah dia lega sikit. Lebih lega lah daripada tadi. Lebih lega lah. Leganya ada kereta, maknanya aku jalan betul kan. Dah nak sampai ni, leganya. Cepatlah nak sampai ni kan. Jadi si Masrul ni, dia nak tambahkan lagi kelegaan dia. Dia buka sedikit tingkap van tu untuk ambil angin, untuk hirup udara yang segar lah, bagi dia tak rasa macam nervous lagi kan. Masa dia buka tingkap ni geng, sekali lagi satu benda pelik berlaku. Apa dia? Tiba-tiba bila dia buka je tingkap, secara tertibanya ada seekor burung kecil terbang keluar daripada belakang ni. Burung kecil tu keluar dekat sebelah telinga dia, keluar macam tu. Ya, Masrul kata ya, daripada dalam van dia keluar burung. Datang daripada mana burung ni? Pelik kan? Masa tu Masrul macam, Allahu Akbar. Terkejut lah guys. Cuba korang tengah drive, tiba-tiba ada burung keluar zap gitu. Tak terkejut? Terkejut weh. Nasib baik masa ni van yang dipandu oleh Nasrul ni perlahan. Baik, bila dah jadi macam itu, dia berhenti dekat satu simpang 3 dekat Kota Belud tu untuk tenangkan diri. Dan dalam keadaan tu guys, dia mula teringat satu perkara yang berlaku siang tadi waktu dia uruskan kematian yang berlaku dekat tempat yang dia uruskan tadi itulah kan. Cerita dia macam ini. Masrul kata masa dia hantar jenazah ke rumah waris, dia ada nampak ada seorang lelaki tua ni. Lelaki tua ni pelik tau, sebab daripada awal asyik tengok je si Masrul ni. Si Masrul ni jadi tak selesa lah kan. Kenapa orang tua ni nak tengok aku pandang slack je macam ni kan. Jadi si Masrul ni, tak kisah, lantak kau lah, aku nak uruskan kerja aku, benda semua kan, lepas tu aku nak balik. Jadi sebelum Masrul ni pulang, lelaki tua tu tiba-tiba dah ada berdiri dekat tepi pintu van jenazah si Masrul ni. Lepas tu dia tanya satu soalan dekat Masrul. Nak, kau balik seorang ke? Orang tu tanya. Jadi Masrul jawab, ya pakcik. Kenapa pakcik? Lepas tu lelaki dia senyum. Senyum kan. Kau ni berani orangnya. Pakcik dia cakap. Jadi Masrul ni pun ketawa lah. Dah, berani tak beranilah tu. Tapi yalah, dah kerja kan. InsyaAllah tak ada apa. Dia kata macam tu. Tiba-tiba orang tua ni tadi, dia ketawa. Aku malam ni kena kacau lah kau. Mesti kau kena kacau ni. Pelik babe kan. Pelik tau. Masrul macam, apa hal orang tua ni kan. Tapi masa tu Masrul ni anggap tu macam gurauan dia kan. Gurauan orang tua lah kan. Dia tak kisahlah, lantak kan. Dia tak ambil berat pun pasal benda-benda tu. Dan dia pun start engine van dan dia bergerak. Dan selepas kejadian malam tu, kejadian lalu RNR yang berulang, lepas tu dengar bunyi batuk dekat dalam van, lepas tu dengar burung yang, yalah, burung yang keluar entah daripada mana ni kan. Masrul sendiri jadi macam was-was, macam betul ke apa yang dikatakan oleh pakcik tadi, ataupun semua ni kebetulan kan. Laki tu gurau ke, ataupun laki tu siapa kan, ataupun memang ada benda yang ikut dia balik malam tu.
Wallahu alam bisawab. Hanya Allah saja yang tahu. Jadi itulah dia kisah yang pertama yang disampaikan oleh Masrul. Baik. Kisah yang kedua ni lain pula ceritanya. Pengalaman oleh seorang yang bernama Pak Saad. Dia ni nak dikenali sebagai Pak Saad lah. Pak Saad ni umur dia lebih kurang dalam 60 tahun. Dan sepanjang kehidupan dia ni, dia tak pernah buat kerja lain, guys. Kerja dia memanglah menjadi pemandi jenazah dekat kampung dia ni. Kata Pak Saad, ini bukan sekadar kerja. Ini adalah tradisi keluarga dia daripada turun-temurun. So maknanya daripada moyang, atuk, bapak sampailah kat dia, dia ambil tanggungjawab untuk jadi pemandi jenazah dekat dalam kampung tu. Jadi Pak Saad kata kalau ada kematian dekat kampung tu, antara orang pertama yang orang cari memang dia lah. Selain daripada Tok Imam, Tok Bilal ke apa, ketua kampung ke apa, dia adalah antara orang yang pertama akan mendapat maklum bahawa ada kematian di kampung itu. Baik. Satu kejadian ni berlaku pada tahun sekitar 2009, kata Pak Saad. Malam tu, nak dijadikan cerita, ada seorang penduduk kampung datang bagi tahu dekat Pak Saad ni bahawa Hamid, kawan baik kepada Pak Saad ni, dah meninggal dunia. Baru je meninggal dunia. Jadi Pak Saad bila dia dengar kawan baik dia meninggal dunia, dia tak tunggu lama lah. Dia terus pakai dia punya dengan berkain pelikat tu kan, dia tengah lepak kat rumah, tengah mungkin tengah melayan keluarga atau apa, tiba-tiba dengar berita macam tu, dia terus pakai kemeja dia. Kemeja orang tua biasa lah kan, dengan kain pelikat, pakai kopiah, start enjin motor, terus nak pergi ke rumah si arwahnya si Hamid ni lah. Dia dengan bawa si 70 dia yang udah uzur gitu tu kan. So dia jalan. Dan keadaan malam tu agak macam gelap, mendung. Sebelah tangan dia pegang handle dia, pegang throttle. Sebelah lagi pegang lampu suluh. Ini keadaan biasa kat kampung, guys. Bawa motor sambil pegang lampu suluh. Lampu depan tak ada. Motor dah uzur orang kata kan. Baik geng, dalam perjalanan pergi ke rumah arwah Pak Hamid ni, Pak Saad dia terpaksa lalu dekat ladang milik Pak Hamid tau. Ladang tu dia lah ladang kelapa sawit ke apa. Memang gelap kawasan kat situ. Tiba-tiba guys, lampu suluh dia ni menyuluh satu sosok tubuh. Sosok tubuh tu katanya seorang lelaki berkain pelikat tapi tidak berbaju. Dengar bawa motor ni, dia nampak lelaki tu jalan ke depan. Jadi Pak Saad ni perlahankan motor. Mungkin lelaki tu tertarik dengan bunyi motor Pak Saad dan lelaki tu berpaling. Bila berpaling je lelaki tu, Pak Saad ni berdegup jantung. Dop. Kenapa guys? Bila dia berpaling, Pak Saad nampak itulah dia Pak Hamid. Sedangkan Pak Hamid dah meninggal. Jadi siapa yang sedang berjalan dengan tak berbaju, dengan berkain pelikat? Muka dia mirip 100% macam Pak Hamid. Kan? Bila dah nampak macam itu, Pak Saad terkejut. Dia break sambil dia menjerit Allahu Akbar. Dia jerit kan. Jadi dia berhenti tu, Dia bacalah apa yang patut. Baca ayat kursi kan, bacalah ayat-ayat peninding diri supaya dia tidak diganggu oleh makhluk ni. Dan beberapa saat selepas Pak Saad ni baca ayat-ayat ataupun doa, makhluk tu pun dia masuk ke semak ataupun masuk ke dalam ladang tu, hilang macam tu je. Okey, Pak Saad masa tu dia terdiam beberapa ketika dekat atas motor kan. Dan selepas beberapa ketika, dia cuba kuatkan hati dan dia cuba husnuzon lah. Mungkin tu perasaan ke, ataupun dia macam mungkin dia terlalu penat ke apa. Dia teruskan perjalanan pergi ke rumah sahabat dia yang dah meninggal dunia ni. Okey, sampai dekat rumah tu, dia tengok keadaan jenazah si Hamid ni memang dah meninggal, dah terbujur kaku dah. Orang tua tu dekat atas perbaringan dia kan. Dan Pak Saad kata malam tu juga dia sendiri yang mandi dan kafankan jenazah Hamid. Dan keesokan harinya Hamid selamat dikebumikan lah. Dan Pak Saad kata dia cuba anggap
apa yang dia nampak malam tu cuma gangguan perasaan je lah, tak lebih daripada itu. Tapi perasaan Pak Saad ni macam lesit sikit. Sebab apa? Beberapa hari selepas Pak Hamid dikebumikan, isteri arwah Pak Hamid ni datang jumpa dengan Pak Saad. Muka wanita ni nampak macam risau, nampak macam ada sesuatu yang tak best berlaku lah. Bila ditanya kepada isteri arwah, kata sejak kematian Pak Hamid ni, keluarga dia orang ni kerap kali nampak kelibat Pak Hamid ataupun kelibat pelik dekat rumah pada waktu malam. Dan kelibat tu selalu muncul, yalah Pak Hamid lah, macam dia kata tadi, nampak kelibat Pak Hamid kat rumah. Kadang-kadang nampak Pak Hamid tengah makan, kadang-kadang nampak Pak Hamid tengah tengok wrestling, kadang-kadang tengok Pak Hamid tengah baca buku Doraemon. Buatlah aktiviti-aktiviti yang dia suka dekat dalam rumah tu, kan. Masa itu barulah Pak Saad teringat yang Pak Hamid ni pernah terlepas cakap dekat Pak Saad ni yang dia ada membela sesuatu, ataupun dia ada tuntut ilmu yang boleh dikatakan mensyirikkan Allah lah. Baru Pak Saad ni teringat. Baik. Jadi Pak Saad ni sebagai seorang sahabat, seorang kawan yang dah lama kenal dengan Pak Hamid, dia pun bantu carikan seorang ustaz, kan, untuk ustaz ni bantu keluarga arwah Pak Hamid ni untuk selesaikan masalah gangguan kelibat Pak Hamid ni, kan. Jadi sepanjang sesi rawatan tu dibuat, Pak Saad ada dekat situ turut membantu, dan akhirnya gangguan itu pun berhenti. Tapi Pak Saad kata kejadian malam itu yang dia nampak Pak Hamid dekat tepi ladang tu antara kejadian yang dia tak akan lupa sampai bila-bila, kan. Dia punya seram dia tu dia tak akan lupa sampai bila-bila, kan. Jadi pesan Pak Saad, mintalah pertolongan hanya kepada Allah, janganlah minta selain daripada Allah. InsyaAllah kalau kita ikut apa suruhan Allah, tinggalkan apa yang Allah tak bagi kita buat, InsyaAllah kita akan selamat dunia dan akhirat. Itu pesan daripada Pak Saad. Jadi itulah saja kisah daripada Pak Saad. Macam mana? Okey tak? Baik, kisah terakhir pada malam ini dikongsikan oleh Ustaz Adul. Ustaz Adul ni daripada kecil lagi hidup dia memang dekat dengan urusan jenazah, sebab ayah dia pun pengurus jenazah. Tapi bukan jenazah biasa. Yang diuruskan ni bukan jenazah biasa, guys. Bukan jenazah yang meninggal macam biasa-biasa ni. Katanya Ustaz Adul ni dengan bapak dia dulu, kebanyakan jenazah yang diuruskan ni melibatkan jenazah yang ketika hidupnya ada pendamping ataupun jin peliharaan. Lain macam ni. Benda ni guys bukan dicari. Bukan Ustaz Adul yang cari benda-benda macam ni. Dia memang dibesarkan dalam suasana yang begitu. Jadi sebab tu ayah dia ataupun arwah ayah dia ni selalu minta Ustaz Adul ni berzikir. Banyakkan berzikir la ilaha illallah daripada kecil. Tak boleh, bukan tak boleh lah, maknanya kalau ada masa renggangnya berzikir la ilaha illallah. Jadi pernah jugalah Ustaz Adul ni tanya kepada bapa dia, kenapa, apa perlunya amalkan zikir tu? Bapak dia cakap, amal je, nanti kau faham. Jadi guys, nak dijadikan cerita, satu hari ni dia ikut ayah dia ni. Masa ayah dia masih hidup ni, Ustaz Adul ni ikut ayah dia pergi ziarah dekat sebuah rumah yang baru berlaku kematian lah. Jadi sebelum masuk rumah, ayah kepada Ustaz Adul ni suruh Ustaz Adul ni baca ayat Quran sambil pejam mata. Masa ni Ustaz Adul ni dia dah hafiz lah, dah hafaz Al-Quran kan. Jadi dia baca ayat-ayat suci Al-Quran yang spesifik ni, dan dia sambil pejam mata. Bila dah sampai satu ayat yang spesifik tu, ayah Ustaz Adul suruh berhenti dan dia suruh buka mata. Jadi Ustaz Adul ni pun buka mata. Bila dia buka mata guys, dia nampak ada satu sosok sedang berdiri dekat depan pintu rumah. Dan sosok tersebut mukanya sama dengan arwah yang meninggal kat rumah tu. Muka dia pucat, muka dia sedih, diam duduk je kat tepi pintu rumah ni. Dan makhluk tu memerhati kiri dan kanan, atas bawah, tengok orang datang masuk rumah apa benda semua, tapi dia berdiri kat tepi pintu tu je. Meremang shit cerita ni kan.
Okey, masa tu Ustaz Adul ni macam gigil takut sebab tu katanya itu adalah kali yang pertama dia nampak benda-benda macam ni. Tapi ayah kepada Ustaz Adul ni dia nampak kegusaran, nampak Ustaz Adul ni menggigil, nampak tak biasa. Ayah dia pegang apa ni tangan Ustaz Adul supaya Ustaz Adul ni bertenang. Dan kemudian ayah Ustaz Adul ni berbisik dekat telinga Ustaz Adul. Dia kata, apa yang kau nampak? Ustaz Adul bagi tahulah apa yang dia nampak. Jadi ayah dia bagi tahu. Dia kata, itu tanda arwah ni ada kawan. Jadi ayah Ustaz Adul ni dia suruh Ustaz Adul pejam mata semula. Ustaz Adul pun pejam mata dan bila dia buka balik, makhluk tadi dah tak ada. Makhluk tadi tu dah tak ada. Jadi keesokan harinya mereka pun dah mandikan dan kafankan jenazah tu. Sebelum uruskan jenazah, ayah Ustaz Adul ni ada pesan satu perkara penting. Kata dia, kadang-kadang pengurus jenazah ni perlu bercakap dengan kawan arwah. Maknanya pendamping arwah ni. Bukan cakap dengan arwah nak meninggal lah pun. Dah tak boleh nak berinteraksi pun dengan kita. Kan? Jadi orang arwah ni, roh dia cuma mengharapkan doa daripada anak soleh je. Dan daripada orang-orang sekeliling dia ni. Kan? Tapi kena bercakap dengan jin yang mendampingi arwah masa arwah hidup. Jadi apa yang ayah Ustaz Adul ni cakap? Dia cakap macam ni. Dah, Allah dah ambil dah tuan kau. Kau pergi tempat lain. Jangan kacau kita orang. Kan? Menurut Ustaz Adul, kadang-kadang lepas dibacakan ayat dan doa, Ustaz Adul ni boleh nampak ada bayangan makhluk tu bangun daripada sebelah arwah ni, bangun dan dia pergi. Ya Allah, meremang-remang bulu rumah aku cerita benda ni. Kan? Dia nampak benda tu bangun dan pergi. Bila nampak benda-benda nampak macam gitu, maknanya dia dah berpisah lah. Pendamping tu dah berpisah lah dengan arwah. Tapi ada juga kisahnya benda tu tak nak pergi, kan? Bila dia tak nak pergi, dia baring je kat situ ataupun dia duduk je kat sebelah arwah ni. Itu ada proses lain yang perlu dibuat lah. Proses lain tu nantilah cerita lain. Okey? Tak diceritakan dekat sini macam mana. Cuma Ustaz Adul kata setelah beberapa tahun melalui pengalaman macam tu, Ustaz Adul ni dia kadang-kadang boleh nampak pendamping pada orang yang masih hidup. Bukan setakat jenazah je, orang yang hidup tengah jalan-jalan ni pun Ustaz Adul boleh nampak kadang-kadang. Macam mana Ustaz Adul boleh nampak? Dia kata dia boleh nampak bila tuan dia tengah jalan, benda tu akan jalan ikut belakang. Lepas tu kalau tuan dia berpaling, senyum, benda ni pun ikut senyum. Dia macam shadow lah, macam bayang-bayang, macam ikut dia pergi mana-mana. Apa tuan dia buat, dia pun buat. Wih, seram weh. Kan? Kita makan, kita berak, dia berak. Mana yang dah kahwin tu, nak berhubungan suami isteri pun diikut juga. Astaghfirullahalazim. Allahu Akbar. Janganlah jangan dibuatlah benda-benda macam ni. Jadi Ustaz Adul cakap, walau apa pun, satu pesan arwah ayah dia yang dia pegang sampai sekarang. Apa dia? Nombor 1, solat 5 waktu. Solat 5 waktu tu satu, di awal waktu dan berjemaah. Perkara ni kalau dipegang, inilah yang akan jadi benteng yang paling kuat dalam hidup. Dan seperkara lagi, walaupun seseorang itu pernah ada pendamping masa hidupnya, bila dia dah meninggal dunia, aib dan maruah dia tetap kita kena jaga. Jangan kau duk sibuk masa uruskan jenazah ataupun dah siap tu. Weh, arwah ni ada pendamping weh. Ada saka dia gini-gini. Tak payah cerita. Tak payah cerita Biarkan cerita tu habis itu je. Cerita situ habis itu je. Tak payah cerita kat orang. Kerana tugas Ustaz Adul, tugas pengurus jenazah ni hanyalah memudahkan perjalanan akhir seseorang itu. Dan itulah amanah yang Ustaz Adul pegang sampai ke hari ini. Alright guys, itulah dia 3 kisah yang Acak nak sampaikan pada malam ini, kan?
Kalau difikirkan logik mungkin ada perkara yang boleh dijelaskan lah. Kan macam cerita yang awal-awal tadi tu, cerita pasal Masnul tu. Mungkin faktor penat, mungkin permainan perasaan, ataupun mungkin tak tahulah kan. Wallahu alam lah. Hanya Allah sajalah yang tahu benda-benda gaib ni macam mana. Tapi kalau bab pendamping ni apa semua ni, itulah dia kan. Itulah dia. Kalau kita ada minta sesuatu perkara dengan Allah selain Allah SWT, itulah yang akan bahana yang kita akan menimpa kita. Nak meninggal, macam-macam lah nanti arwah kena waris arwah kena ganggulah, itulah inilah apa semua. Kalau boleh kita jauhkanlah. Kalau ada di antara kita ni dalam keluarga yang mengamalkan perkara-perkara sebegitu, cubalah nasihat dia. Tapi kalau nasihat tak boleh, dah cakap pun tak nak dengar apa semua, kita doakan supaya dia dapat hidayah dan cepat-cepat boleh bertaubat sebelum dia meninggal dunia. Right? Apa pun Acap serahkanlah pada korang semua untuk menilai kisah ni macam mana. Tapi ingatlah pesan Acap, jangan terlalu taksub ataupun janganlah macam terlalu anggap je lah ni sebagai hiburan dan ambil lah dia sebagai pengajaran untuk diri kita. Alright? So guys, sebelum Acap melabuhkan tirai, kalau korang ada pengalaman seram misteri ataupun kejadian yang pelik yang pernah berlaku dalam hidup korang boleh kongsikan dengan Acap. Hantarkan aja dekat alamat email yang tertera di bawah ni ataupun WhatsApp je Acap terus. Di 0111333844. WhatsApp je kat sana. Ya, mana tahu cerita korang pula yang akan Acap sampaikan dalam podcast ni. Kan? Mana tahu. Jadi kalau korang suka konten macam ini, jangan lupa tekan like, share dan subscribe channel Kamar Remang ni. Dan insyaAllah kita akan berjumpa lagi di episod yang akan datang dengan kisah-kisah yang lebih menarik lagi. Jadi guys, sampai di sini saja pertemuan kita untuk malam ini. Ingat pesan Acap, jangan tinggal solat, banyakkan zikir, banyakkan berselawat. InsyaAllah kita akan selamat dunia dan akhirat. Jumpa lagi nanti guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. #seram tak. Oh kamar remang, tempat jiwa terkurung, di situ rindu bertukar jadi dendam.